Yan. Aduh aja ke yan. Yan si boleh mangga-mangga ke. Jahat-jahat ya no. Gila. Tambah cucuk vaksin ya no. Kita dua jagian. Momok. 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 Sayangin. Yang mukanya. Dah wawan gaji lah. Tergi klinik ke. Mandi. Cucuk. Ambil ubat yang patut. To avoid everything lah. Yen ke biak. Yen baru 7 tahun kan Yen? 7 tahun Yen kah? 7 ke 8 Yen? Ha? Saya tahu gemuk.